Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So today we are going to cover chapter carbonic compounds question 1 until question 3, which should be covered the IUPAC names and the structure. Right, so let's start with question number 1. So for question number 1, give the IUPAC names for each of the following aldehydes and ketones. So this is carbon number 1, number 2, number 3, number 4. So this is an aldehyde. So for carbon butanal. Next one, carbon number 1, carbon number 2, number 3, number 4. So at carbon number 2, we have methyl. So 2 methyl butanal. The next one, question C. Longest carbon should be this part. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6. At carbon number 4, we have methyl. Carbon number 2, CH3, methyl chloro. So chloro dulu. 4 chloro, 2 methyl. So 6 carbon, still lagi aldehyde, hexanal. Next one, okay. This part now is a ketone. Diakhiri dengan CH3, so this is a ketone. Carbon number 1, number 2, number 3, number 4. So number 3, CH3, number 2 we have Br. 2 bromo. 3 methyl. Apa ni? Salah. Salah numbering. Okay, datang dulu. This is a ketone tu betul. Okay, kita label, kita highlightkan kita di carbon lah. Right. So, carbon number 1 is this carbon. Number 1, then number 2, number 3, number 4, number 5. Position number 4 we have CH3. Position number 3 we have Br. So 3 bromo, 4 methyl. So 5 carbon. Number 2 we have C11O. So 2 pentanol. So now ini adalah ketone lah, where the double bond O is at position number 2. Next, soalan E. So the longest carbon yang straight chain. So number 1 carbon, number 2, number 3, number 4. 3 methyl butanol. Next one, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Straight change. C double bond O at position number 2. So 2 hexanol. Okay, so kenapa untuk soalan E saya tak buat numbering 2 butanon? Sebab butanon 1, 2, 3, 4 carbon. So dia position dia mesti kat sini. Atau kalau saya calculate from belakang pun, ini saya double bond O. So always position number 2. Dia tak mungkin dapat nombor lain. 1, sorry.
Okay, number 1, number 2, number 3, number 4. Numbering pun number 1, number 2, number 3, number 4. So mana-mana pun butanon double bond O mesti at position number 2. So that's why saya tak perlu numbering. Jadi tak ada tempat lain. Pentanon, hexanon, dia punya double bond boleh pindah tempat lain. Boleh number 2, boleh number 3. That's why saya kena letak numbering tu. Okay. Next one, G. So this is a cyclo 6 carbon, so cyclohexanon. And then H. H is phenyl ethanol. Carbon 1, carbon 2. So 1 phenyl ethanol. Oh, boleh guna acetophenone. Ulanglah. And then I. Propanone sebagai parent. So carbon 1, carbon 2, carbon 3. 1 phenyl. Propanone. This one, okay. Kita nampak kat belakang ni ada CHO, ini adalah aldehyde. So dia structure sebenarnya macam ni. So cyclic CH2 C double bond O H. Okay, so if you do the numbering, carbon 1, this is carbon 2. So 2 cyclohexyl ethanol. Then 4K, so dia combine alkene and double bond O. Okay, normally soalan ni tak keluarlah dalam you punya exam. Okay, tak apa. So priority pada C double bond O, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. So at position number 2, we have ketone. Position number 3, start our double bond. Yeah. So 3. Ah, 5 kan, pentin, so pentin position number 2 2 O N E for ketone, betul tak? 3 pentin 2 on. Jadi dia pelik sikit lah sebab dia dah structure dia macam tu, nak macam mana kan, redo je lah. So itu untuk soalan nombor 1. Habis nombor 1. Okay, so jom masuk ke soalan nombor 2. Nombor 2 dia kata draw the structural formula and give IUPAC names for 7 isomeric aldehydes and ketone with molecular formula of C5H10O. So sama ada aldehyde ataupun keton. Dia suruh lukis kat situ. So, kita besarkan ruang sikit. C5H10O. So saya akan buat dalam bentuk skeletal. Dua, tiga, empat, lima. Tu dia tiga. Okay, lima carbon. Okay, saya buat dalam bentuk aldehyde. Ha, so ini skeletal untuk aldehyde. Apa yang saya boleh buat, saya boleh pindahkan. So saya kekalkan dia punya chain macam ni. Saya tambahkan kat sini. Ini saya ada kita buat auto lawa sikit.
1, 2, 3, 4, 5, right. Kau juga boleh pindahkan dia macam ni. Apa lagi saya boleh buat? Okay. So kalau saya buat numbering, carbon 1, carbon 1, carbon 1, carbon 1. So semua ada C dan O adalah carbon number 1. Okay, carbon 2, carbon 3. Carbon 2, carbon 3, carbon 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5. So yang balance dia kena 5. So ini carbon yang kelima lah. Carbon kelima. Ini carbon kelima, ini carbon keempat dan carbon kelima. Tapi dia punya chain tak ubah. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Carbon 1 is aldehyde. Nanti kita buat dia punya naming dia. Okay. Dia kata ada 7. Ini semua aldehyde dan kita nak buat keton. Okay. Keton 5 carbon. 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. 1. Dua. Ini dia final dah buat O. Oksigen sebab sikit. Okay. Okay. So, carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4, carbon 5. 1, 2, 3, 4. This is number 5. 1, 2, 3, 4, 5. Itulah. Okay, so dah cukup kita semua 7 structure aldehyde dengan keton. So, kita nak namingkan dia. Okay, yang pertama ni 5 carbon, so pentanal. Yang kedua, 3-methyl butanal. Yang ini adalah 2-methyl butanal. Ini adalah 2-2 dimethyl propanal. Okey. Yang bawah ni adalah pentanon, 2-pentanon. Okey, ini adalah 3-pentanon. Okay, and then ini 4 carbon, so butanon number 3 kita ada methyl. So 3-methyl butanon. Okay. Right. So that, okay, ini sahaja untuk question number 2A. Next for 2B, aldehyde and ketone with a molecular formula of C8H8O. So soalan dia macam serba isomer je ni. Tak nampak soalan ni. Ada benzene ring. Dia contain benzene ring. This is benzene ring. Dah C6. C7. C8. Okay. Ini yang pertama. Kita macam ni je lah. Tak boleh nak buat apa. Yang kita boleh buat aldehyde CH2 C double bond OH
Dan kita juga boleh buat dia dalam bentuk dua cabang. So benzene ring C double bond OH. Kat sini kita punya CH3. Dan kita boleh pusingkan kita punya CH3 tu pada position ortho, beta and para. Okay. C double bond OH CH3. Okay. Okay, so kita dah lukis ketujuh pula. Kelima structure untuk aldehid dengan keton with benzene ring. So sekarang kita nak namakan dia. Okay. Untuk yang pertama, okay, ini adalah phenyl ethanol. One phenyl ethanol. Ataupun acetophenone. Okay. Yang kedua dia adalah 2-phenyl ethanol. Yang bawah ni, ni pada position ortho. So, O methyl benzaldehyde. Ataupun boleh guna 2 methyl benzaldehyde. Okey, kita samalah. Ini position nombor 1, ni 2, nombor 3. So boleh guna 3-methylbenzaldehyde ataupun M. M-methylbenzaldehyde. Dan yang keempat, oh, dah penuh. So, 1, 2, 3, 4. So, para P ataupun 4. Methyl benzaldehyde. Pertama di sini lah. Alright, so ini untuk soalan B. Nombor 2. Next, untuk yang terakhir, soalan nombor 3. Draw the structural formula for each of the following compound. Okay, the first one is propanal. Propanal 3 carbon. CH3. CH2 aldehyde, so C double bond O H metal. Yang kedua, 2-ethyl-3-methyl-pentanal. Pentanal 5 carbon. So carbon number 1 containing C double bond O H number 1. Carbon number 2 CH, dia ada ethyl. So cuba belah bawah masih nak tulis. Ethyl adalah CH2, CH3. Dan carbon nombor 3, CH, dia ada methyl pula. This is carbon nombor 4. And this is carbon nombor 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. C, 4-methyl-2-pentanone. Pentanone adalah 5 carbon. Number 2 kita ada C double bond O. So CH3 C double bond O. So carbon kedua ada C double bond O sebab dia kata 2 pentanone. Carbon 2, carbon 3 tak ada apa-apa. Carbon number 4 dia kata ada methyl. So methyl. Then pentanone carbon number 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, settle.
Okay, next kita nak aseton. Aseton bermaksud keton. Keton lah. So, keton minimum mesti 3 karbon. So, satu C double bond O CH3. Itulah keton je. Aseton. Next kita nak asetaldehyde. Aldehyde. Aldehyde 2 karbon untuk asetal. So CH3 C double bond O H. Okay. Next kita nak 4 chloro 2 methyl 3 hexanone. So kita nak hexanone. Double bond O at position number 3. Number 2 kita ada methyl. So this is carbon number 1, tak ada apa-apa. Carbon number 2 kita ada methyl, so CH3. Carbon number 3 kita ada C double bond O, hexanone 3. Carbon number 4 kita ada Cl. Number 5 CH2. Number 6 CH3. Okay. Then kita ada 4 oxo pentanal. So oxo dia adalah C double bond O untuk dalam-dalam ni dalam chain, pertengahan chain. Pentanal 5 carbon at position number 4 dia ada C double bond O untuk ketone punya version. Ketone. Right. So aldehyde. So this is carbon number 1. Number 1, number 2, carbon number 3. Carbon number 4, C double bond O, and then carbon number 5. Okay, so this is 4 oxo pentanal. Selesai. So ini je lah untuk question 1 until question 3. So should be awak boleh melukis, tapi jangan terlalu stress sangat pada lukisan sebab dia soalan takkan tanya soalan macam ni. Dia akan buat reaction ataupun buat mekanism, so dia kata draw ataupun name the major product. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Jumpa lagi untuk soalan 4 sampai 8. Okay, alright. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.